Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin yang masih lagi bersama dengan channel Saadanya. Baiklah sidang kita pada malam ni eh membicarakan rahsia Melayu Kedah Merung Mahawangsa sejak ribuan tahun pecah pada malam ni. Macam mana rahsia ni boleh pecah? Ah eh? orang utara mai dengar ni habaq mai. Eh. Jadi kita telah dimomokkan dengan cerita Merung Mahawangsa yang menjadi teras kepada raja-raja Melayu dan juga sebuah sistem kemelayuan yang dikatakan kedah tua. Lantas pada malam ni kita akan menyaksikan saya pecah koding yang selama ini saya rasa belum pecah lagi. Yang ada di dalam buku saya yang saya telah lepaskan pada malam ini. Jadi, kalau kita lihat pada buku bertarikh 1955. Jadi sebelum tu siapa yang order buku uh, naskah satu, saya bagi naskah dua percuma dia ni dua jilid akan mungkin jadi tiga jilid. Dua saya bagi free, satu pada harga RM10. Yang lain-lain tu percuma. Nilai RM10 tu adalah nilai dikatakan perjuangan bangsa kita. Dia saya tak letak harga RM50 dah. Jadi kenapa rahsia ni pecah? Jadi Hikayat ataupun Kitab Merong Mahawangsa telah menjadi teras kepada sejarah Melayu dan juga sejarah keislamannya orang-orang Melayu di negeri Kedah. Lantak kita rujuk kepada Catatan bertarikh 1955. Di dalam hikayatnya Marung Mahawangsa, berlakunya kisah di antara kerajaan Rom dan kerajaan Cina. Jadi, kita kasih betul sikit malam ni. Ya. Malam ni kita kasih betul. Apakah sebenarnya Rom tadi? Rom tu sebenarnya kerajaan baru. Kerajaan Rom yang diceritakan yang melibatkan gegasi melibatkan Garuda dan juga makhluk-makhluk hati itu adalah kerajaan ketuhanan yang dikatakan Rohman yang kemudiannya menjadi Roman Katolik. Uh, a church which form one branch of the Christian religion. Roman Empire adalah Rohman, kerajaan Rohman, roh manusia tadi. Uh, jadi ini ada catatan dia nama telah berubah sejak ribuan-ribuan tahun melupakan teras kepada ketuhanannya tadi. Lantai kita tengoklah depan tu ya. Roh adalah roh. Man adalah manusia ataupun mani tadi dikatakan daripada jalurnya Anu iaitu Adam. Inilah antara kitab saya dan juga yang dikatakan naskah saya seadanya yang menceritakan akan sebuah legasi ketuhanannya ahli kitabnya orang Melayu. Ada orang kata orang Melayu ni tak ada Nabi kan? Tapi saya kata ada ramai Nabi dan rasul daripada kalangan Melayu. Definasi Melayu pun akan saya letakkan nanti di dalam naskah ketiganya tadi. Lantas kita pergi kepada yang dikatakan Cina yang dikatakan putra Raja Rohman, putra Raja Roh hendak dikahwinkan dengan yang dihembuskan tadi iaitu Cina tadi bukannya tanah besar Cina. Jadi siapakah merung mahawangsa ataupun dewata raya yang menjadi teras kepada bangsa Melayu ini di dalam hikayatnya tadi. Lantas kita tengok why China? Kenapa China? China itu adalah yang dihembuskan, yang lantas kami hembuskan roh kudus ke dalam jasadnya lembaga Adam. Jadi cerita ni komplek. Saya dah buat buku yang telah saya hantar kepada pembeli di dalam ceritanya Rahsia Merung Mahawangsa, jilid 1 dan dua. Bagi yang berminat, bolehlah WhatsApp 011-250-54830. Ianya bukan seimbang kari, ada fakta hitam putih. Dan di akhir naskah ini, akan saya nyatakan secara terang, jelas dan nyata. Kenapa isu berhala, hijab dan juga syiri itu yang telah menjatuhkan ketuhanannya dan juga menggaibkan cerita Melayu. Di akhir kisah Merung Mahawangsa, ada perjanjian Nabi Allah Sulaiman dengan burung Garuda Siapakah Garuda tersebut? Kisah jodoh ajal dan maut dan perjanjian raja-raja Melayu yang menjadi teras kepada alam beralam. Bagi mengakhiri sidang ini saya kepilkan ha? beberapa rangkap pengajian orang-orang Melayu satu masa dahulu ketika kita dikenali sebagai Malay Federated State. Asas dan teras pengajian ilmu Melayu sebenarnya ada rahsia kitab ada rahsia ketuhanan, ada cerita roh, jantan betina dan asal muasal. Maka di sinilah, di dalam sejarahnya yang amat langka itu, kita memakai tanjak. Rahsia tanjak, rahsia bintang lapan, rahsia bintang Nabi Daud, semuanya ada di dalam hiasannya, gubahannya, destar ataupun tanjak. Kenapa kita kata desta, star tu bintang, alustar ada, kota-kota muda ada kan. Ini bukanlah cerita sembang kari dekat bawah ni, kita dapat lihat iaitu, itulah 600 tahun sebelum Isa lahir, kisah Merung Mahawangsa telah ada. Yang kemudiannya menjadi kemuncak di dalam tamadunnya manusia, zahirnya, wujudnya Isa Ruhullah. Isu panah busar yang kemudiannya menjadi perlambangan kepada yang dikatakan hikayat Merung Mahawangsa, busarnya bergaduh bertempur dengan burung Garuda. Jadi bagi kita nak tahu benda yang lebih lanjut, sama-samalah kita baca Hayati. Dua naskah yang telah saya zahirkan. Di dalam naskah kedua ini ada banyak lagi rahsia-rahsia bahasa dan juga kedudukannya, keilmuannya, ketuhanan Melayu yang merentasi segelian alam beralam. Terasnya kepada teknologi, kekuatannya melih dan berbagai cerita yang dipakata tak masuk akal sebenarnya Melayu itulah yang telah membentuk dunia dan di kala ini kita menjadi orang-orang yang mundur kerana ramai di kalangan kita tidak ada ilmu, tidak mengenal bahasa, telah membuang bangsa, malah menghina warisan agung ketuhanan yang asal. Kita bakal bertemu kembali. Wabillahi taufik wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh pada pukul 10.30 nanti insyaAllah saya akan luangkan masa di TikTok pada setiap Jumaat malam Sabtu. Kita akan bertemu kembali. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.